Ya bos, buat dah. Apa yang ralat sangat Hasbullah baca tu? Itu Hasbullah dia baca novel pasal itu pendekar. Pendekar? Zaman bila dia nak baca novel pasal pendekar ni? Oh, tapi you kena support lah. Itu local punya novel tau. Tak adalah, Nek. Orang dah tak tengok lah novel pendekar ni. Tapi bos, kalau kita agungkan karya luar, siapa mau support kita punya local? Kalau jalan cerita the best, berbaloi lah support. Hasbullah sudah marah. Best sangat ke novel ni? Nanti saya tanya. Has! Belum tanya sudah masuk lagu. Alamak. Dia, dia marah ke? Alahai. Mula di Nusantara, Kesultanan Melaka, ada seorang pemuda jadi bualan jelata. Dilatih adi wajah demi tegak yang batil, parut didurja mengundang ketakutan si bakhil. Bengis sejagat suci, tingkah tak cantik nama. Sihir mainan diri padah dilantik kuasa. Gempitannya gapura, tiada tempat berteru. Hilang separuh nyawa dekatnya menantang musuh. Dolong penghuni rimba iring unggas berterbangan. Derap jejak umpama tarik yang sedia menerka. Siap siaga memburu, jangan dipandang ringan. Fokusnya hanya satu, nyawa jadi taruhan. Dialah yang nama witinnya dari zahir, takbir lahir iman teguh. Zikir basahi bibir mahir, berfikir bak busuk. Alir keringat penat menangkiskan niat jahat. Tinggi julang martabat agar terhapus muslihat. Dalam bergentayangan selisih ramai musuh, diam digentar jangan walau berdarah tubuh. Betutur, berkira, tenang dan bersahaja. Mungkin kerana jiwa raga bersatu agama. Seni dan gerak tari, seiring broken feeling. Indah juga bahari berinti qali dan qalbi. Satu dan dua wujud, tiga empat sujud. Fahami segala maksud, hindari fikiran jumud. Tumbukan dilepas, berdas-das tidak cemas. Diatur kemas, tak was-was yang melintas. Gerak-geri pantas, tangkis apa merentas. Pintas serangan balas, jurus tiada batas. Begitulah dinama dalam berpetualang. Lembut bagai pawana tapan bila pertempuran. Jangan cuba maksud campur atau hasut berkelahi. Nescaya kau perlu undur atau dijemput ilahi. Sorry, sorry Hasbullah. Saya minta maaf Hasbullah, saya condemn you punya novel. Ah, ne, sudah. Tutup kipas tu. Oh, sudah. Ah, okey.